ulang. Okay, so selagi condition tu dipenuhi, selagi itulah dia akan ulang balik statement-statement yang sepatutnya yang dia nak ulang. Itu maksud dia. Okay. So dalam repetition condition ni pun juga ada condition. Tapi fungsi condition dia bukan macam selection. Selection tu dia nak pilih saja. Yang ni fungsi dia untuk dia nak tentukan sama ada dia nak ulang ataupun tak. Itu fungsi condition dalam repetition. Each time the condition is checked for new data So setiap kali uh, b, uh, satu pusingan Setiap kali satu pusingan, dia check Setiap kali satu pusingan, dia check Okay, dia check dengan new data lah Dia tengok-tengok apa data tu The task included in the loop are executed Until the desired condition is uh, satisfied Baik, so uh, dia akan ada loop, uh, part yang kita panggil sebagai loop body Loop body ni maksudnya instru, uh, instruction yang kita nak ulang lah So, semua so statement ataupun uh, coding kita dalam tak dalam loop body tu, uh, benda tu yang dia akan ulang-ulang selagi condition tadi, ada uh, punya hasil dia true. Bila condition tu false, maksudnya dia dah uh, berhenti loop tu, habis loop. Okay? Alright. So, purpose of looping control structure, direct the computer to repeat one or more programming instruction statement until some condition is met. So dia punya fungsi utama dia untuk dia nak arahkan komputer supaya ulang beberapa instruction selagi mana syarat tu dipenuhi. Okay, bila syarat tu dah letak dipenuhi, maksudnya dia dah false, dia akan stop. Okay, allows programmer to repeatedly process a set of instruction while only typing them in once. So ini antara kelebihan utama looping ataupun repetition control structure. Okay. Apa kelebihan utama dia? Per, uh, dia memudahkan programmer lah sebab kita tak perlu lagi nak type arahan yang sama berulang-ulang. Okay. Bayangkan kalau awak nak ulang uh, status statement tu nak ulang berapa kali. Kalau ikut sikun biasa kita kena type banyak kali lah. So dalam looping tak payah. Kita tengok contoh eh. Okay allows for portion of algorithm or computer program to be done any number of time depending on some condition being met. Sama lah maksud dia macam kat atas tu. So dia membolehkan sebahagian daripada coding tu diulang-ulang berdasarkan syarat tertentu. Okay. So dia also ada tiga nama ni biasa orang panggil dia. Looping, iteration, repetition. Tu dia structure yang sama lah. Tapi selalu kita pakai looping dan repetition lah. Kalau saya, saya selalu sebut looping. Sebab repetition ni susah nak sebut. Looping senang. Eh? Alright. So repetition control structure. So ni dia punya state. Oh dah lari dah kotak dah ni. Ni so dia punya standard format dia. Specifies a block of one or more statement that are repeatedly executed until a condition is satisfied. So, dia uh, dia akan nyak, ni lah, So daripada yang ni dia akan specify a block of one or more statement. So benda yang kita nak ulang-ulang ni statement ni dia boleh jadi satu ataupun lebih. Okay. Baik. So the keyword use is while. So dalam kita nak apa nama ni uh, programming ni ataupun kita kata dalam Java dia gunakan keyword while lah. Dia ada dua while dengan for untuk looping. Eh. Okay? So dalam pseudocode flowchart pun kita akan ni lah gunakan perkataan while ni. So while condition So inilah dia punya condition yang kita nak check. So selagi condition tu dipenuhi, selagi itulah dia akan ulang. Okay, kemudian ni loop body. So dalam loop body ni lah kita boleh ada beberapa statement. Tak kisahlah nak ulang, nak letak beberapa statement pun dalam tu. Okay, kemudian end while ni sebagai penutup pada loop body ni lah. Sama lah macam sebelum ni kita buat if. Katalah if x besar pada lima. Then kita pun perform apa-apa. Kemudian dia ada if dia. Kemudian kita pun perform apa-apa. Kemudian kita ada and if. So ni cara kita nak tulis selection dalam pseudocode. So dalam kalau repetition macam ni lah dia ada and while pula. Okay. Okay. So type of uh, repetition. Ada dua sahaja untuk repetition control structure. Kita ada counter control and sentinel control. Okay. Sebelum tu eh. Oh, ada kat sini. Okey, tak apalah saya teruskan. Okey, so counter control. Counter control ni maksud dia kawalan dari segi counter. Counter ni pembilang. Okey. So kawalan pembilang, itulah maksud dia. So yang kawal loop ni adalah pembilang ni, counter ni. Itu nama dia counter control. Kemudian sentinel control. Sentinel control ni uh, sentinel ni dia maksud dia flag value ataupun kata-kata macam satu uh, kita kata data yang dia gunakan untuk dia berhenti itu sentinel control okey so yang ni kita, kita kata kata pembilanglah counter eh yang ni kita kata uh, uh, apa okey katalah special signal lah ataupun special uh, data untuk stop Okay. Itu sentinel special data ni ataupun dia punya flag. Ini kita kata sebab itulah sentinel sentinel value dia. Eh? Okay. okay. So yang pertama counter control. So ni yang paling uh, yang paling uh, ni lah uh, basic yang untuk repetition counter, uh, counter control. So dia ada pembilang. So dalam counter control dia ada untuk looping ni dia ni sikit lah. So dia berbeza sikit lah dengan uh, sequence dan selection sebelum ni. Di mana untuk looping ni dia ada beberapa benda dalam komponen dalam looping tu. Okay. So apa dia komponen dia? Dia ada ICU. Atau boleh sini dia pakai E. Kita pakai C pun boleh lah. Okay. Apa benda ICU? Yang pertama initialization ataupun I. Mata -mata, kita, sebut kita pakai sebagai I sahaja. So apa dia I ni? Initial value, nilai awal. Okay. Set initial value for the loop control variable. So kita setkan nilai awal untuk pembilang kita. So inilah dia punya condition. Apa yang kita nak jadikan sebagai condition dan pembilang kita. Okay. Kemudian yang kedua evaluation ataupun condition. C. Okay test the loop control variable to determine whether the loop should continue or stop. So dia fungsi evaluation ni ataupun condition ni untuk apa? Untuk dia check sama ada kita punya pembilang tadi, condition kita tadi masih lagi true. Kalau true dia akan continue, dia akan continue looping tapi kalau false dia akan stop looping. Okay. Alright. And last one, you update. Ataupun updating. So update ni apa? Increment, decrement the value of loop control variable. Okay, increment, decrement ni maksud dia uh, nilai update ni dia akan berubah lah bagi setiap loop. Kenapa dia berubah? Sebab nanti dia yang akan tentukan condition tu betul atau salah. Okay, saya tengah tengok contoh eh. Alright, so ini tiga benda yang penting dalam looping. Mesti ada I, C, U. Initial, initial value, condition, update. Okay, So ini general uh, ni lah general uh, structure untuk counter control repetition. So kalau tengok dia punya pseudo code dia start ni biasa kemudian okay, counter sama dengan kosong. So apa yang dia buat kat sini ini yang kita kata kita declare sorry initialize kita setkan nilai awal initialize initialize so set nilai awal. Nilai awal untuk apa? Dalam kes ni variable nama counter. Nilai awal dia kosong. Okey. Kemudian statement kedua. While counter less than 10. So ini dia punya condition dia. Counter less than 10. So selagi counter tu kurang dari 10. So itu condition dia. So kalau betul dia buat apa. Then dia akan execute statement block ni. So dalam ni kalau ada formula ke print ke apa ke dia akan buat. Okay so itu kita panggil loop body. So dalam loop body ni sampai sini lah sampai sini ya loop body dia. So dalam loop body ni ada, ada satu lagi komponen iaitu update. So apa fungsi update ni? Kalau tengok dia kata counter counter plus one. So apa yang dia buat? Dalam setiap pusingan, dia akan tambahkan satu pada nilai counter. So kalau tadi counter kosong, so kosong tambah satu jadi satu. So bila dia loop balik, selepas statement ni, dia akan loop balik ke atas. So dia check balik. Kalau first time nilai counter kosong, selepas loop yang pertama, counter ni naik jadi satu. Betul tak? So bila satu dia check, masih lagi betul. Bila betul dia ulang lagi. Kemudian kaunter tambah lagi saja jadi 2 pula. Begitulah seterusnya sampailah nilai kaunter tu jadi 10. So bila kaunter tu 10, dia check adakah kaunter kurang daripada 10. So sekarang dah jadi 4 sebab kaunter tu 10, dia bukan kurang daripada 10. So bila 4, dia takkan loop lah habis. So dia terus end while. Okay, tak apa. Sekejap lagi kita tengok lagi boleh lebih, lebih, faham. Baik, next. So apa beza loop, uh, apa nama ni looping ni dengan sequence? Okay, sebenarnya kita boleh selesaikan uh, looping structure menggunakan sikun, okay, Kejap cuba tengok contoh eh. Okey, soalan kata print message java programming 5 time. Okey, so kalau kita buat apa nama sikun biasa. Okey, kita mesti code akan jadi start, kemudian ah ha, dia tak ada input tak ada apa kan? Cuma output saja. So semua ni output. Okay. So lima kali. Awak kena letak lima baris dia punya statement dia. Kalau buat coding, kalau buat dah buat kat Java, kat BlueJ tu semua dah buat dah kan Mali. Okay. So awak buat, awak kena tap system.out.print kurungan uh, code Java programming semicolon. Kemudian tulis lagi system.out.print sampai lima kali. Betul tak? Okay. So lima kali mungkin tak ada masalah. Boleh je nak type. Okay. Kalau seratus kali, Awak kata boleh copy paste. Kalau seribu kali, alah kan nak copy paste banyak-banyak. Kan? Kita punya program pun jadi panjang. Jenuh nak baca. So, di sinilah kelebihan counter control. Ataupun kita kata looping structure ni. Di mana kita boleh setkan hanya berdasarkan satu statement, kita suruh dia ulang statement tu, ikutlah berapa kali yang kita nak. Okay. Contoh eh. Okay. Based on contoh tadi. Print Java programming five times. Kalau tadi kita buat kalau sequence start kemudian print java programming print java programming print java programming kemudian stop. Okey. Ini sequence which is dia akan buat semua daripada atas sampai bawah. Dia tak dia, dia, tak ulang, dia tak skip, dia tak ulang apa-apa. Okey. Kalau kita buat repetition, okey tengok eh. So ni dia punya ni. So while counter less than 5 print java programming and while. Eh, tapi dia kena ada nilah ICU dia lah. Okay, kita tengok kat sini. Ni dia punya ni dia. Okay, tengok. Yang complete dengan dia punya ICU. Alright. So dekat sini dia set variable nama counter dengan nilai awal dia kosong. So ini dia punya initial value. Kemudian masuk dekat dia punya condition. Okay, dekat dia punya ni lah. Dia check while counter less than 5. So ini dia punya condition dia. So selagi counter tu kurang dari 5. Okay, kalau kurang lima dia buat apa? Dia akan print java programming Oh dia buat satu-satu ni, saya ah, ah, masuk terus yang ni lah eh Okay, so ni dia punya i So ni dia punya condition Kemudian ni dia punya, kita kata dia punya action lah, statement yang dia akan perform eh So ni dia punya action dia Hi, hi action, action ni boleh lebih daripada satu lah Tak kisah banyak mana pun Kemudian ini kita punya update Okay, tengok. Sekarang ni kalau syarat dipenuhi, dia akan print Java programming, kemudian dia akan update nilai counter. Okay, statement ni apa yang dia buat? Dia akan tambahkan satu pada nilai counter. Nilai counter yang sebelumnya lah. So, kalau awal-awal tadi counter kosong, bila dia execute statement ni, counter equal counter plus one, maksudnya dia akan tambahkan Counter yang lama which is kosong tambah satu jadi satu. So counter yang baru sebelah kiri sekarang akan jadi satu. Boleh faham tak? Boleh sir. Penting tu, ha, penting tu awak faham ni ya, macam mana ICU ni sebab kalau tak faham yang ni tak boleh buat looping. Alright. So sekarang kita tengok lah. Eh. Kita, kita bayangkan kita run kita punya program ni kali pertama. Okay. So kita run daripada atas lah. Dia adalah atas tu apa dia punya input ke apa, apa ke adalah. So ni part of program lah. So kali pertama kita run nilai counter ni adalah kosong. Betul? Betul tak? So nilai counter awal adalah kosong. So saya silih kat sini. Sorry. So loop 1 counter kita adalah kosong. Kemudian apa yang dia buat dia akan print java programming so keluarlah output dia java programming okey ni output dia kemudian selepas tu dia akan update counter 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 plus 1 so selepas loop ni habis counter akan jadi satu, betul tak? Betul tak? So selepas tu, dia akan naik balik ke atas. So dia naik balik ke atas. Sekarang dia masuk loop yang kedua. Okay, nilai counter beri loop kedua sekarang adalah satu, betul? Okay, kemudian dia check adakah dia kurang daripada lima. Yes, dia kurang daripada lima sebab dia satu. So, dia akan print lagi. Java programming. Kemudian dia update. So, nilai counter sekarang dia plus satu. Satu plus satu jadi dua. Okay, dia naik lagi. Okay, sekarang kita dah masuk loop yang ketiga. Okey, loop ketiga nilai counter kita sekarang adalah 2. So dia check, adakah betul? Yes, betul. So dia print lagi Java programming. Kemudian dia update. So tambah lagi satu. So dah jadi tiga. Okey, masuk pula. Dia naik lagi ke atas. So loop tiga. Eh, loop empat. So nilai counter yang masuk sekarang adalah tiga. Dia check. Betul tak betul? Betul. So dia print lagi Java programming. Kemudian Selepas tu dia update pula tambah 1. So 3 tambah 1 jadi 4. So dia naik lagi. Setiap kali habis uh, loop body dia akan naik ke atas. Dia akan check balik eh. So naik ke atas sekarang ni kita dah dekat-dekat loop ke 5. So nilai counter kita sekarang adalah 4. Okay. So bila 4 dia check. Betul salah? Betul. So betul dia akan print lagi jawapan programming Tak cukup ruang saya katakan ni. So print lagi jawapan programming. Okey, kemudian dia update tambah satu. So, jadi lima. So, bila lima dia naik lagi ke atas. Okey, sekarang bila dia naik. Sekarang dia patutnya dah dah nak masuk untuk loop ke enam lah. Okey, so nilai yang masuk sekarang adalah lima. Counter tu. So, dia check. Adakah counter less than five? Okey, sekarang dah jadi salah. Sebab less than five ni lima tak termasuk lah. So, bila salah. Maknanya looping ni dah habis. Dia tak perform dah loop body ni. So terus dia habis, dia akan pergi sini and why. So habis dah loop ni. Sekarang bila habis loop ni dapat tak lima output. Dapat tak? Dapat. Ha. Sekarang bayangkan kalau kita nak tu, nak paparkan output ni 1000 kali. So adakah kita kena tulis jawapan program ini banyak kali 1000 baris? So kita kena ubah kat mana? Dekat counter less than. So, dekat. Yes. Yeah. So kita cuma ubah dekat condition dia saja. I dengan U sama. So kita ubah kat sini dia less than 1000. Cuma tukar satu tempat saja. Automatik program ni akan akan uh, loop 1000 kali dapat 1000 line output. Takkan mudah. Betul tak? Betul tak? Betul. Betul. Ha. Ah. Alright. So inilah antara kelebihan utama looping. Kenapa kita nak buat looping? Sebab kita nak arahkan supaya dia ulang. Kenapa nak suruh dia ulang? Itulah kita boleh jimat masa dari segi buat coding dan sebenarnya dia lebih efektif sebab kita punya coding pun tak panjang. Kita tengok pun senang. Eh? So mudah. Okay. Baik nilai i c dan u ni dia ter, terpulang bergantung sebenarnya as long as dalam kes ni dia nak loop 5 kali tu je kon, dia punya dia punya keperluan dia kalau saya start dengan satu boleh tak kat sini enggak saya start dengan satu boleh Okay. kalau saya start dengan satu condition dia less than 5 kemudian counter counter plus 1 adakah dia loop 5 kali uh, tak. dapat 4 je tak. Ah, ha. Dia akan dapat empat saja. Sebab apa? Sebab dia masuk first time dah satu. Kemudian tambah satu jadi dua. Dua, tiga, empat. Bila empat, bila lima dia dah berhenti dah. Tapi loop kita baru empat. Baru output empat kali. Betul tak? Ha. Kat sini kita kena sesuaikan kita punya kita kata nilai awal bagi counter, condition dan update. Kalau katalah saya nak ubah eh. Saya ubah condition dia. empat Ah, ha, okey betul. Dia buat 4 kali saja. Okey, katalah saya ubah condition dia. Saya set dia punya counter sebagai 5. Dia start dengan nilai awal 5. Okey. Selagi pun saya ubah dia punya ni while counter more than uh, while counter more than 0. Kemudian kat sini counter counter minus 1. Dapat tak loop 5 kali kak kak? Ah ha, ni saya bagi soalan yang mencabar lah. tak apa cuba fikir tengok. Berapa dapat berapa kali loop? Okey dia masuk loop yang pertama nilai dia 5 dia check adakah 5 besar pada kosong? Yes so dia print Java programming. Kemudian dia punya update dia jadi decrement dia tolak. So 5 1 jadi 4. Dia naik balik. Check pula, adakah dia besar pada kosong? Yes. So dia print lagi Java programming. Kemudian tolak lagi satu, tinggal tiga. Begitulah sebenarnya sampai satu and then bila counter satu tolak satu jadi kosong, so, bila kosong dia naik atas dah false. Then dia berhenti. So dapat juga lima output. Betul tak? Kita Ha. Maksudnya kita kita boleh fleksibel lah dengan ICU ni. As long as dalam case ni dapat lima pusingan. Awak nak start counter ni dengan 100 pun boleh. So dekat sini less than 105. Boleh juga kalau rajin. Tapi nak berapa susah-susah kan. Ha, nak bagi faham je lah. Alright. Ha, ni dia punya ni lah. Okay. So ICU ni sangat penting lah. Mesti ada dalam looping. Kalau tak ada salah satu daripada tiga komponen utama ni. Looping tu takkan jadi. Kalau jadi pun, kalau tak error pun dari segi coding, Mungkin error dari segi output dia. Okay. Dan yang paling penting ni lah. Pertama sekali, kenapa kena ada initial value? Sebab kalau tak ada initial value, macam mana condition nak check? Bayangkan kalau tak ada benda ni. So counter lah dengan file. Counter ni berapa? Betul tak? So mesti ada nilai awal. Betul tak? Okay. Kemudian kalau tak ada condition. Ha, ni lagi tak boleh. Macam mana nak check pula looping tu? Apa syarat dia untuk dia berhenti? Okay. Kemudian, uh, update. Ya, ni pun bahaya juga kalau tak ada. Penting. Kalau tak ada update, bayangkan. Okay, katalah tak ada statement ni. Hmm. Mana dia? Allah, mana dia? Okay, bayangkan tak ada statement ni. So, agak-agak awak apa jadi kat looping ni? Ha, siapa boleh jawab ni? Nanti klaim, saya bagi hadiah seorang Katakanlah tak ada update dalam looping ni So apa yang berlaku agak-agak? Hmm. Dia tak ulang balik dia, dia tak ulang balik? No, tak dapat uh. panggil <laughs> ha. Ada siapa nak cuba? sama, uh, counter dia tu akan sama sampai habis. And then, apa berlaku kalau counter dia sama sampai habis? Um, ah, Hampir-hampir okay. lah, tu lima kupang dapat lah. <laughs> ha, cepat. Diangkan di. Bagi dapat lagi. Ah, saya orang lain orang lain orang lain potong tangkona. -tang ha, cepat, Pravinas, siapa dia? Dia akan terus Dia akan terus Repeat Dia akan terus repeat ha, Yalah hmm. memang dia akan terus repeat Then apa bahaya dia? Berulang-berulang Tak berhenti Ah ha. ha, nak dengar perkataan tu je Okay ha, boleh kongsi lah dengan pravi nanti Tengok upang seorang Alright So Kalau tak ada update Dia masih lagi boleh look Eh, dari segi coding dia takkan ada error tapi bila kita execute, bila kita run, bila kita, bila kita run program ni nanti ha, looping ni takkan berhenti. So dalam case ni dia keluar Java programming ni sampai lah komputer hang. Sebab apa? Sebab setiap kali dia loop nilai counter adalah kosong. So check lah loop lah berapa kali, dia check lah berapa kali ke berapa pun counter tu kosong tak berubah. So dia akan loop lah sampai kesudah. Ha, dia boleh jadi runtime error. Runtime error ni sampai lah komputer hang. Okay. Ha, tu bahaya dia. Looping ni. Kalau tak ada komponen-komponen ni. Alright. Okay. So ni uh, untuk checking lah. Ha, ni yang uh, proper checking lah. Tadi saya buat checking kat ni tak proper ni. Eh, Ni saya ter, saja. Okay. So dalam looping ni juga kita ada satu tool untuk kita check kita punya loop nama dia kita sebut sebagai truth tab uh, tracing table truth table logic gate tracing table eh jadi so, kita panggil sebagai tracing table Okay apa fungsi tracing table ni untuk kita track kita punya loop So nak make sure loop kita tu betul output kita tu betul Okay so nanti saya akan tunjuk cara macam nak buat tracing table ni eh So ni macam, macam tadi lah. So bila counter value kosong, dia true, dia print. Kemudian masuk loop yang seterusnya, nilai counter satu, dia print. Then dia akan ada update juga nanti. Okay. Baik. So ni dia punya sudu code untuk apa nama ni uh, counter control. Ingat eh, mesti ada I, mesti ada condition dan mesti ada update. Okay. Kemudian dia punya keyword dia mesti start start oh buka dengan while dan tutup dengan end while. Okey. Kemudian dia punya flowchart. Okey. So kalau tengok flowchart ni lebih nampak eh, dia punya loop dia sebab kita nampak flow dia. Alright. So start kemudian so ini adalah initial value. So initial value ni bukan daripada input kita yang setkan dia. So dia pakai kotak proses juga. Maksudnya kita assign value kepada variable counter. Okay. Kemudian dia masuk dekat sini. Dia pakai uh, condition dia saya pakai shape diamond juga macam selection. So counter less than 5. Ataupun boleh je awak nak tulis uh, formula counter lebih kecil daripada 5. Macam tu pun boleh. Baik. Tapi kalau boleh nanti awak tambahlah sikit perkataan while. So senang kita tahu itu adalah looping. Nak bezakan dia dengan if condition. Eh, dengan selection. So while counter less than 5. Kalau betul dia buat apa. So label true dia maknanya dia akan loop lah. So ikutlah awak nak loop ke mana. Tapi senang kita buat ke bawah lah dalam kes ni. Okay. So kalau betul dia akan pergi bawah. Dia buat apa. Dia akan print. Kemudian so ini dia punya update. Selepas dia print dia akan update. Dah, selepas update, dia akan naik balik ke atas. Okey, kemudian sekarang ni kalau tadi nilai counter kosong selepas statement ni, nilai counter kita akan jadi satu, betul tak? Okey, dia naik balik, dia check. Sekarang dia check satu kurang pada lima. yes. So dia print, update jadi dua, naik balik lagi. Dua kurang pada lima. yes turun, print, tambah lagi 3, begitulah seterusnya sampailah nilai counter ni jadi 5 bila 5 dah jadi salah, four, then dia pergi sebelah sini, and then stop Okay, so lebih nampak kan dia punya flow dia berbanding dengan kita punya pseudocode ha, tapi lama-lama nanti pseudocode pun boleh faham, tengok pseudocode pun tahu dah alright, boleh eh itu dia counter control Okay, why we need set initial value kosong? Ha, ni tadilah kenapa kena ada initial value. Initial value ni penting sebab kalau tak ada initial value, macam mana kita nak check condition kita dan macam mana kita nak start loop tu. Tak boleh loop lah kan sebab dia tak boleh check. Nilai counter tak ada nak check macam mana, macam mana nak loop. So penting lah initial value tu. Okay, so ni dia cuma ni lah. Apa beza kita ambil kosong atau satu. Beza dia, ha, dia sebenarnya kita kena configure dia punya IC dan U. Kalau kita start dengan kosong, so kita ambil less than 5. Okay. Kalau start dengan 1 boleh tak? Boleh. Tapi, kita tak boleh ambil less than 5. Sebab kalau less than 5, dia akan jadi 1, 2, 3, 4. Betul tak? So bila 5 letak slope lah, so dapat 4 je output. Maksudnya kita kena ambil less than 6. Ataupun, less or less uh, less and equal less or equal ha dia kena less or equal 5 maknanya dia, dia, tak boleh pakai simbol less and 5 dia kena pakai ha, baru termasuk 5 bila termasuk 5 dia dapat juga 5 kali so boleh juga lah betul tak boleh ha nah, dalam kes ni update tak tak berubah lah still tambah 1 Update ni pun tak semisnya satu. Nak tambah lima boleh, nak tambah sepuluh pun boleh. Ha, bergantung lah pada kita nak set macam mana. Alright. So ha, ada bawah sebelum ni. Ada kat sini. So kalau kita set satu, sama ada kita boleh ambil less than and equal to five. Okay. Ataupun kita boleh ambil uh, condition ni kita boleh set less than six. Sebab less than six termasuk lima lah. betul tak? Ha, ikutlah awak nak pakai yang mana yang awak rasa mudah awak, awak, ingat. Okay. So itu pentingnya uh, initial value. Ha, ada juga bawah ni. Saya tengok, tengok bawah. Pun boleh juga yang ni. Okay. Ha, macam mana kalau kita set dua? Kalau dua nak bagi sampai lima kena sampai berapa? Dua, tiga, empat, lima, uh, dua, tiga, empat, lima, enam. So misalnya less than equal enam. Ataupun less than seven. Okay. Tapi sama jugalah lah berapa kita nak susah-susah kan. So kita start daripada yang paling mudah lah. Start dengan, dengan kosong ataupun pengumuman start dengan satu ambil equal. Less than equal. Alright. Counter in What is meant by counter? Counter plus one. Ni misalnya yang cakap tadi lah. Okay. So equal side, equal sign here does not mean the value expression in both side are equal. But it means the variable at the left get the value of the expression of the right side. Okay. So yang ni awak kena faham eh. Yang ni dia tak sama macam matematik. Kalau matematik kita kata X sama dengan Y. So kalau X sama dengan Y maksud dia dalam matematik nilai X sama dengan nilai Y. Betul? Dia faham tak? So kalau Y tu 10 bila X sama dengan Y X tu pun 10. Betul? Betul tak? Betul. Betul. Okay. Tapi dalam programming, dia berbeza. Okay. Kalau uh, macam ni, kita tak, bukan panggil assign, kita panggil ni bukan uh, kita kata nak compare, uh, sorry. Bukannya kita nak ambil apa nama ni, kita nak check dia sama ataupun tak. Yang ni kita panggil assign value ataupun assign statement. Apa maksud dia, kita akan ambil nilai X while letak dekat X. Okay. So kalau Y ni 10 maknanya nilai X yang baru adalah 10. Okay. Kalau nak uh, compare dia pakai macam ni dalam programming. Dua kali sama dengan. Ha, sekarang barulah dia check. So adakah X tu sama dengan Y? Ha? Ni baru dia punya output. Dia punya hasil dia adalah true or false. So yang ni kita, kita kata comparison. Uh, kita kata check. Checking. Tapi kalau yang ni Ni kita kata assign statement. Maknanya kita assign kat dia. Kita assign yang sebelah kiri ke sebelah kanan. So, apa yang statement ni buat? Counter-counter plus one, maksud dia, kita assign yang ni kepada yang baru, yang sini. So, kalau counter sebelum tu dia masuk sebelum tu adalah kosong. So, kosong tambah satu, nilai baru untuk yang sebelah kiri sekarang ni adalah satu. Kemudian dia jumpa sekali lagi count update ni. So nilai dia jadi satu pula. Tambah satu jadi dua. So sekarang nilai counter yang baru adalah dua pula. Macam tu masuk dia. Okay. <coughs> Boleh bahan tak? Boleh. Alright. Okay. Yang tu basic loop lah. Apa yang dia buat dia cuma output sahaja. Maksudnya dalam kita punya loop body ni dalam loop body ni tak ada apa-apa formula, uh, tak ada apa-apa pengiraan panjang ke, tak ada apa-apa yang lain selain daripada cuma dia paparkan dan update saja. Okey. Sebenarnya dia macam-macam melibuh -macam dalam loop body tu. Cuba tengok contoh yang ni eh. Okey. So dia kata apa? Uh, calculate and print the total of 10 numbers entered by user. Okey. So kita nak kiro dan paparkan hasil hasil tambah hasil jumlah 10 nombor yang user masukkan. Okey. Sebelum kita uh, ni eh. Okey, bayangkan sekali lagi. Katalah awak nak buat yang ni gunakan sekuen biasa. So agak-agak apa yang awak kena uh, ni IPO dia macam mana? Okay, output dia tahulah total Proses dia kita pun katalah calculate total of 10 number betul input dia ha jadi input dia so input dia dia akan jadi 10 variable betul tak namuan nam2 nam3 sampailah nam10 dan bila kita buat coding nanti, kita kena tulis arahan input tu. Arahan input dan uh, untuk input tu 10 kali pada 10 variable and then kita kena tambah pula. Total sama dengan 6, 1 plus 6, 2 plus 6, 3 sampai plus 6, 10. Uh, which is, oh memanglah tak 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 nampak kenyah, tak, tak, nampak susah sangat, tambah je pun. Tapi bayangkan nak menulis tu kan. Uh, kalau 10, kalau 100 number nak tambah, sampai 100 variable kita nak de, nak, nak declare, uh, jenuh declaration saja dah panjang mana. Okay. So, pakai looping lebih mudah. Baik. Okay. So, sebelum kita buat apa nama ni IPO, kita kena faham lah. Eh, bila looping, pertama sekali dalam kes ni counter control. So, bila counter control, bilangan loop ni kita tahu. Okay. Sama ada soalan tu habang, apa-apa bilangan loop ataupun dia habang. Dia nak berapa banyak number. Macam kes ni dia kata nak tambah 10 number. So kita tahu eh dia nak tambah 10 nombor so berjalan pula benda ni. So dia nak tambah 10 number. So kita pun set. Maknanya satu loop satu number. So program ni akan ada 10 loop. Okay. So kita pun dah dah analisa sikit dulu. Kita ada 10 loop. So number ni apa number apa dia? So unknown. Depends on user input. Sebab dia kata number ni berbeza-beza. User akan masukkan. Okay. Dia tak fix. Kemudian apa yang nak buat dalam setiap loop. Task to do in every part. Maksudnya ni loop body lah. Apa yang dia nak buat dalam loop body. So dalam loop body dia nak buat apa? So kita akan input dulu. Maknanya setiap kali loop, setiap kali input. So kita akan dapat nombor yang berbeza lah. Betul tak? Okay. Kemudian kita buat apa? Then ini yang pertama kita nak buat. Dan yang kedua kita akan total up number tu. Tambahkan dia. Masuk dia number pada input loop yang pertama katalah 10. Okey, dia tambah pada total. And then masuk loop kedua katalah nombor 5 pula yang di input. And then tambah pada 10 tadi. Begitulah seterusnya 10 kali 10 pusingan tu so dapatlah jumlah dia. Okey, then selepas habis dia buat apa? Dia nak paparkan total. So ini output. Alright. Okey. So bila awak nak buat IPO dia ni, pun dia bila IPO untuk looping ni pun dia ni sikit lah eh. Dan macam selection juga dia kena jelas maknanya awak kena mention apa benda yang kita nak buat, apa loop dia, apa condition dia. Okay. Okay sebelum tu apa output dia? Output dia adalah total. Satu je output dia. Dan output ni akan duduk di selepas loop eh. Maknanya kalau duduk dalam loop dia keluar banyak kali juga total dia nak keluar sekali je. So dia selepas loop. Eh. Okay. Input dia sekarang kalau tengok satu input saja, Satu variable saja, Number saja. Sebab apa? Sebab dia duduk dalam loop input ni. Dan bila dalam loop maknanya kalau 10 pusingan 10 kalilah kita input number. Boleh faham? Okay. So jimatlah lah tu tak payah kita nak create variable banyak-banyak. Kalau 100 kali pun variable tak satu je. Number tak satu je. Alright. And then process. Ha, ini penting. Cara -cara kita nak, nak mention dia. Okay. Dekat sini dia to repeat adding counter by 1 until 10 and repeat adding 10 numbers entered. Okay. So dekat sini apa condition dia? Condition dia yang ni. Okay. Kemudian dia punya yang ni adalah dimension dia punya counter dia. Dia punya initial value. Ah, sorry. Dia punya uh, update. Ya, okay, apa yang dia buat, untuk update pun dia tambah satu. Itu proses jugalah kan. So, repeat adding counter by one until ten. So, maksudnya dia akan tambahkan satu pada counter dan dalam masa yang sama dia akan check until ten. So, ini condition. And then, kalau betul dia buat apa? Dia repeat adding ten number. So, dia akan ulang-ulang tambahkan sepuluh number tu. Ataupun nak buat repeat total up ke sum up ke boleh pakai. Sama je. Okay, jelas? Yang ni awak kena polis sikit lah skill untuk nak tulis proses dalam looping ni. Memang dia agak susah sikit. Tapi tak apa. Kena banyak baletian insyaAllah boleh. Okay. Sikit lagi nak. Saya nak ambilkan contoh ni. Nanti uh, uh, kita stop. Alright. So sekarang ni kita dah ada IPO. Kemudian kita nak combat dengan dia punya pseudocode. Okay. So uh, start ni macam biasa lah. Kemudian. <coughs> counter sama dengan kosong. Total sama dengan kosong. Okey, yang biru ni yang inilah kita punya okey, nama dia control uh, counter control. So counter ni maksudnya dia kawalan pembilang. So dalam kes ni apa pembilang kita? Okey, dalam soalan ni pembilang dia nama dia kebetulan dia letak nama yang sama counter. So inilah pembilang kita. Maknanya ICU kita mesti based on pembilang ni. Dalam kes ni nama dia counter. Kalau nak pakai nama lain pun boleh. Katalah awak nak pakai nama apa? Saya just nak pakai nama I sahaja. Nanti awak akan kuasa nanti banyak looping counter dia pakai I pun boleh. Eh? Banyak pakai I sahaja. Jadi katalah kita pakai nama I. So kita set. Dia punya value dia I sama dengan kosong. Pun boleh juga. So counter ni nama dia I. So ICU dia pun berkaitan dengan I. Ataupun nak letak lain. Katalah nak pakai apa? Uh, counter ni nak pakai nama N. Pun boleh. Kan? Uh, tak kisahlah macam tu Alright Kemudian total kosong ni Okay Yang ni kita kata uh, Nilai awal bagi kita punya uh, total Ataupun saya suka guna istilah bekas Okay Kita bayangkan macam bekas eh Bekas Okay So nilai awal dia sekarang adalah kosong Apa fungsi bekas nama total ni nanti kita akan add up number dalam dia. So nanti bila kita masuk number, read number kat sini. So number ni kita akan letak dalam bekas total tu. So ni, nilai dia pun akan berubah. Betul tak? Okay. Tengok eh. Baik. Dia penting kena ada nilai awal dia. sebab nanti kita nak nak uh, nak buat dia punya add up ni dia kena nilai awal. Okay sekarang ni repeat while counter less than 10. Okay so ni dia punya condition. So ni I dia tadi initial value. So ni condition. So selagi counter kurang daripada 10, apa yang dia buat? Dia akan input number. Kemudian dia akan sum up. Ataupun total up number tu. Apa yang dia buat? Dia tambahkan number yang di input kepada total. Dan seterusnya dia akan assign kepada total yang baru. So sekarang ni katalah input ni kita masuk nombor berapa? Okay, katalah 5. So, Selepas statement ni, statement ni, maknanya nilai total sekarang bukan lagi kosong. Nilai dia akan jadi lima sebab lima tambah kosong jadi lima. So sekarang dia dah akan tambah lima. jadi so dia akan jadi nilai dia sekarang dah jadi lima. Betul tak? Okay, sebab apa kena ada nilai awal kosong ni? Okay, sebab untuk execute benda ni, kalau total ni tak ada nilai, dia tak boleh tambah lah. So katalah awak tak define, total sama kosong otak, total sahaja. Awak tak letak nilai dia kosong. So nak 5 tambah dengan apa? Nilai tak ada. Betul tak? Sebab tu kita kena ada nilai awal untuk bekas ni kan. Ya? Kita kata bekas. Okay, dia bukannya sebahagian daripada keperluan dalam looping. Tapi dia kena ada sebab dalam kes ni kita nak sum up dia punya number. Alright. So ni kita punya update. Tambah 1 macam biasa. Kemudian, ha, ni dia pakai repeat while. Ataupun awak while saja pun boleh dah. Dekat sini end while. Kalau masalah. Okay, tak tulis repeat pun tak apa. Okay. So, selepas loop yang pertama, dia dapat satu number. Dalam kini kita kata lima tadi. Habis tu, dia akan naik balik. Nilai counter sekarang satu. So, bila satu, dia sekarang dia read lagi number. Katalah masuk nombor yang kedua, sepuluh. okay. So, bila dia execute uh, statement total-total plus number ni pula. Okay. So number sekarang adalah 10. 10 tambah total tadi adalah 5. 5 tambah 5, 15. Betul tak? So nilai ni sekarang akan jadi 15. So begitulah seterusnya sampai 10 pusingan. Akhir sekali, kita akan dapatlah hasil tambah bagi 10 number. Betul tak? <coughs> betul tak? Agak-agak boleh faham tak? Betul, faham, sir. Alright. Good. Okay. So habis tu dia ni lah. Okay. So ni dia punya flowchart. Flowchart ni kalau awak tengok dia sama jugalah. Macam uh, studio code tadi. Cumanya kita boleh nampak loop dia. Okay. So ni kita punya I. Ini kita punya bekas. Bekas ni bukanlah wajib ada. Dia bergantung pada keperluan soalan lah. Dalam kes ni soalan nak kita sum up. So kita ada bekas ni. Kalau tak tak payah. Alright. So dia masuk. Sekarang counter kita start kosong. So bila kosong dia akan loop. Buat semua ni. Patah balik. Kemudian dia masuk lagi. Counter sekarang satu. Dan dia loop. Begitulah seterusnya. lah Sepuluh. Nilai counter kita jadi sepuluh. Bila sepuluh dia salah. Bila salah dia fall. Dan of course bila habis kita dapat nilai total ni. Dapatlah sebab loop dah buat dah. Bila loop terakhir, total tu adalah semua number lah. Betul tak? Ha, nampak eh? Okay. So, stop. Habis. So, macam tu fungsi looping eh, memudahkan kita dalam kes ni nak buat sum up number memang sangat-sangat mudah. Awak boleh sum up sehingga berapa ratus number pun. So, kita cuma loop sahaja. Tak perlu nak create apa nama ni variable banyak-banyak. Eh? Okay. Insya Allah kita akan sambung uh, nanti. Oh, tapi kita cuti kan? Tak apa. Nanti saya akan record kuliah seorang-seorang. Nanti saya rekod saya, saya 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 bagi kat awak eh saya akan explain nanti dalam kulit, dalam uh, sesi seterusnya okey ada apa salah nak tanya tak ada boleh faham eh? tak ada saya okey penting eh, untuk awak untuk awak faham looping ni kalau tak faham tanya lah baiklah looping ni biasanya program dia panjang bila melibatkan looping program kita dia bukan panjang maksudnya dia banyak benda yang kita nak kena buat So, banyak markah tu untuk looping ni. Maknanya awak kena faham lah. Kalau tidak, sayang lah. Okay. So, kita akan sambung nanti kat sini. So, saya harap apa nama ni uh, awak boleh faham untuk looping kat, uh, sampai untuk ni. Nanti kita akan sambung lagi. So, terima kasih banyak. Assalamualaikum. Jaga diri lelok. InsyaAllah kita akan jumpa uh, untuk meet session minggu depan. Untuk rekaman ni, saya akan rekod, saya akan bagi untuk awak. Dan untuk hari ni pun nanti bila dia dah siap video, saya akan letak. Eh? Okay. Okay so terima kasih banyak Assalamualaikum bye bye Ha tu duduk kes lah habis ni Thank you sir bye bye Thank you sir bye Thank you sir bye Thank you sir bye bye Thank you sir bye bye Eh yeah. seronok eh Terlalu habis Kan Thank Bye bye sir Okay bye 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 apa tak nampak pun bye bye Ha bye bye Oh tu je lah dia tengok tu Thank you sir